Orang yang imannya kuat, maka ujian yang datang pun berat. Orang yang imannya kurang, maka ujian yang datang itu sesuai dengan keimanan dia. Di sana ada satu ungkapan daripada Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala yang disebut dengan al-istiqamatu la yutiquha illa al-akabir. Istiqamah itu la yutiquha, tidak mampu untuk melakukannya melainkan dia ialah al-akabir. Al-akabir maknanya al-awliya. Istiqamah itu tidak akan siapa pun mampu melakukan melainkan dia ialah al-akabir, iaitu orang-orang utama, orang-orang hebat, orang-orang utama, iaitu para awliya alaihimus salatu wassalam. Asal istiqamah ini ialah daripada yang Allah sebut, Qul amantum billah thumma istaqim. Qul amantu billah thumma istaqim. Katakan, aku beriman dengan Allah, thumma istaqim, kemudian istiqamahlah engkau di atas yang kamu ungkapkan ataupun yang kamu ucapkan. Bila mana kita kata kita beriman, Qul amantu billah thumma istaqim. Pasal apa di situ diminta kita untuk istiqamah selepas kita berkata aku beriman? Sebab orang yang beriman pasti dia akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah orang-orang beriman akan dibiarkan untuk berkata kami beriman sedangkan mereka tidak diuji? Maknanya sesiapa yang mengatakan dia beriman, dia pasti akan kena uji. Iman ialah al-iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi wal amalu bil jawarih. Iman ialah yang dituturkan di mulut, di lidah, kemudian dibenarkan dengan hati, kemudian dibuktikan dengan anggota. Bila mana kita kata kita beriman, iman ni maknanya ungkapan di mulut, kemudian yang kita ungkapkan itu hati kita membenarkan, kemudian bukti daripada keimanan ialah praktikal terhadap yang kita imani. Maka setiap orang yang beriman ni, yang mengatakan dia beriman, dia akan kena uji. Orang yang imannya kuat, maka ujian yang datang pun berat. Orang yang imannya kurang, maka ujian yang datang itu sesuai dengan keimanan dia. Pasal apa Allah Subhanahu wa taala menguji orang beriman? Pasal apa Allah menguji iman orang beriman? Sebabnya Allah menguji iman orang beriman sebab Allah nak memperteguhkan iman orang beriman. Kalau tak diuji, iman seseorang itu tidak akan kukuh dan kemas. Sebagai contoh, sepohon pokok. Pokok yang tumbuh ataupun pokok yang ditanam sehingga dia jadi pokok yang besar ialah sepohon pokok yang tahan uji, yang telah hidup contoh puluhan tahun ataupun ratusan tahun.
Dalam sejarah pokok itu tumbuh entah berapa puluh ataupun ratus kali. Pokok itu dipukul ribut. Tetapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ribut yang datang tidak merebahkan dia. Sebab pokok ni dia umpama iman seumpama pokok. Bila meribut, di atas ni bukan macam ni. Macam tu hal keadaan pokok. Tapi tahu tak, di bawah dia akar tunjang dia menjunam ke dalam bumi. Akar dia menjunam ke dalam bumi. Akarnya menunjang ke dalam bumi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka pokok itu selamat daripada ditumbangkan oleh angin dan ribut. Maka begitulah, hari demi hari akar tunjangnya bertambah. Semakin dia besar, akar tunjangnya semakin panjang, sehingga akar tunjangnya menunjang hebat ke dalam bumi, yang menjadikan pokok tadi aman daripada gangguan ribut dan juga angin yang kuat. Begitulah iman dalam hati orang beriman. Orang beriman saban hari diuji oleh Tuhan. Mai ujian macam tu, mai ujian macam ni, mai ujian macam tu, mai ujian macam ni. Ujian yang datang itu menyebabkan dia semakin kukuh berpegang dengan akidahnya. Dan yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak akan mensia-siakan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pasti ada hikmah di sebalik ujian yang Allah datangkan. Ini sifat orang beriman. Semakin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, semakin besar ujian yang datang, semakin kuat akidahnya menunjang ke dalam diri. Waktu orang lain dah terbang terbalik, tapi dia masih berdiri. Jadi maknanya Allah Subhanahu wa taala menguji kita, menguji iman kita sebab Allah nak kukuhkan iman kita. Itulah hikmahnya. Qul amantu billah thumma istaqim. Katakan aku beriman dengan Allah, kemudian tetap dengan pengakuan itu. Maksudnya nanti ujian akan datang kepada kamu. Ketika itu kamu tetap dengan ujian, kamu tetap dengan pengakuan yang kamu ungkapkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.